Boleh ke kita mohon untuk turunkan rate uh, kepada bank? Yang ini video daripada ASB financing hari uh, itulah. Hmm. In which, saya pun ada soalan yang sama juga. Hmm. Kita tak boleh ke nak nego-nego dengan bank kan? Uh, nak turunkan rate ke oh in fact nak naikkan rate. Saya pun tak tahu nak naikkan sebab apa lah. Kaya sangat ha, kan nak naik <laughs> rate. So, duit tak tahu nak buat apa saya nak naikkan uh, kita punya rate. Um. What do you think? What do you think? First thing first disclaimer siap-siap saya bukan banker kan? okay. uh, So saya tak tahulah tapi based on apa yang saya dapat input daripada student-student uh, saya Apparently ada, uh, ada uh, daripada mereka yang berjaya kurangkan kadar faedah apabila mereka nego dengan bank Oh ada eh? Ada, ada, ada. ada, ada jawapannya Ruan ha. ha. wow. tak pernah try? Tak pernah try pula ingatkan ha. macam bank ni menjadi kuku besi kan aku dah kata rate 3.5, 3.5 lah Betul lah sebab, wow. sebab tu ada pepatah Melayu. Uh. Malu bertanya sesat jalan, sesat di muara tiba. Kan? <laughs> so boleh. Boleh uh. sebab kita kena faham bank ni pun uh, satu entity business. Mm -hmm. So bank pun nak buat duit juga. So kalau you know bank kena tanyalah. So bank bila bank uh, bila kita buat uh, ASBF, kita buat ASB loan dengan bank, bank in the way they mereka charge uh, okay. kadar faedah, betul? Betul. Uh, so daripada situ mereka boleh buat duit. Tapi kalau let's say, kalau mereka tak benarkan kita nego ataupun kurangkan rate kan, maka most likely orang yang buat pinjaman tu akan tutup loan lah, kan lah kan What's the point? Okay. Alright. So maksudnya, tak apa saya cancel lah saya punya uh, ASBF kan Dan bank memang tak sukalah bila kita cancel dia punya instrument betul tak? Of course lah Sebab yeah. mereka tak dapat income betul tak? So technically it's like okay Mesti mereka, like in a way you nak nego dengan bank ni sebab you nak in a way find a Uh, middle point lah. Middle point lah. Antara customer dengan client uh, kan. Maksudnya, okay, hmm. fine. Okay, uh, bagaimana kalau kita kurangkan rate? So, hmm. in way macam kita pun bayar interest kurang. Okay. And bank pula, on bank me point of view, mereka akan dapat, um, maksudnya mereka still dapat lagi business tu. Mereka masih hmm. lagi boleh buat business dengan kita. So, these are the things yang bagi saya kan, untuk menjawab soalan <laughs> exterminator e-sport Worthwhile untuk kita uh, nego balik renego dengan bank kita tak kisahlah sebab bank-bank ni pun mereka ada polisi mereka tersendiri hmm? so kena kena pastikan kita pergi tanya bank kita boleh tak kita sekarang ni kadar faedah begitu tinggi Pada. so i want to renegotiate in terms of the interest rate boleh tak hmm. and apa i mean worst case scenario okay tak boleh then can decide at that point in time sama ada kita nak terminate ataupun nak teruskan lagi lah tu pendapat peribadi saya tapi kalau macam moratorium yang uh, Tan Sri Muhyiddin dulu buat Itu pun salah satu form of negotiation When it comes to policy uh, Higher policy level ke? Macam tu Sebab saya rasa pun macam tu lah Saya tak sure lah adakah benda tu uh, hmm. Is a form of negotiation ke tak kan Contoh Bila kita buat mora kita boleh delay Tapi ada lah some Apa? Apa? Mungkin kita Implikasi Implikasi selepas tu lah Kena bayar lewat dan sebagainya kan hmm. Tapi Would you agree on that pun Dia dah dikira Negotiation on a government part ke? Macam mana? Yang tu saya tak boleh nak sentuh sangat sebab basically at that point in time, okay, bukan saja Malaysia tapi seluruh uh, negara di du hmm. dunia ini mengalami masalah pandemik Betul. yang sangat-sangat teruk. Betul. Okay? And benda ni pun tak pernah berlaku sebelum ini. So disebabkan itu, anything is possible lah. Dan saya yakin orang pun terkejut yeah. lah, government pun tak tahu nak buat apa yeah. dan kita pun baru discover rupanya boleh negotiate on that level Betul. lah maybe kan. In fact, macam work from home. Yeah. Sebelum PKP, sebelum COVID-19, mana orang tak boleh nak brain work from home secara skala yang besar, betul? Yeah. Nah, mungkin kalau work from home ni like mungkin syarikat-syarikat uh, tertentu saja but you know because of whatever that's is happening pada tahun 2020, COVID-19 melanda dunia and at that time benda yang tak pernah terfikir, that fikiran sebelum ini, benda tu boleh jadi. Benda tu jadi reality kan. Benda-benda ni mungkin kita nampak dekat sci-fi, hmm. movie-movie kan. Tapi benda tu menjadi kenyataan disebabkan oleh benda yang tak pernah berlaku pun Di dunia ini sebelum ini So that's my comment on moratorium lah Tapi back to the question yang asked by Exterminator eSport Ini worthwhile lah bagi mereka yang dah ada ASBF, ASB loan kan uh, Pergi balik, jumpa dengan bank anda Jangan malu bertanya Kalau anda malu bertanya, anda akan sesat jalan nanti Tapi, uh, on okay, the other side Nak tanya, adakah benda tu tertakluk pada ASB sahajakah Or, Ataupun on the specific uh, contoh macam kereta ataupun rumah pun boleh buat benda ke? ataupun Kenapa? Mana? Okay, kenapa hmm. ASB? Kenapa specifically ASB? Sebab ASB ni satu loan yang kita Basically lah, loan yang di offer oleh bank okay. Untuk ASB loan ni adalah Loan Variable Rates Maksudnya dia punya kadar faedah dia berubah-ubah ikut OPR. keadaan semasa lah Ikut OPR, OPR lah OPR yang kan ditentukan kan. oleh Bank Negara, Negara, Negara Malaysia. Malaysia Tapi kalau kereta is a fixed loan Okay oh, fixed rate loan okay, So faham, macam faham. saya kan Bila saya saya beli kereta masa time tu OPR yang paling terendah sekali mm. Untung lah saya Tak kisahlah apa berlaku pun Interest naik 10% ke Saya masih bayar tetap, bayar yang sama Sebab dia fixed kan Sebab pada kadar yang rendah So naik OPR dia tak terkesan Yes oh, exactly. So basically instrument yang ada variable rate Boleh lah kau team sikit dengan bank Provided that yep. Just contact je lah dia Pegawai lah. dia orang ke Betul. Email ke apa Nanti korang kena tanya bank korang sendiri lah Basically kena bawa bincang lah And semua benda kat dunia ni boleh buat bincang betul so. so.